Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Okay, good morning. Okay, sebelum ni video yang lepas saya ada menerangkan berkenaan dengan bagaimana kita nak jadikan kelas sebagai parameter. Iaitu kita menggunakan method change name. Okay, change name. So kita jadikan kelas sebagai parameter. Okay, untuk kali ini, kemudian setelah tu setelah jadikan null untuk diassignkan kepada object reference variable stud1. Stud1 sebelum ni, okay, stud1 sebelum ni dia merujuk kepada kamar Hasan. So bila saya letak stud1 sama dengan nilai null, maksud stud1 akan mempunyai nilai null dan stud1 bukan lagi merujuk kepada Kamal Hasan punya objek. So inilah salah satu kaedah untuk kita nak delete record ataupun kita nak delete objek. Okay. So bila kita test if stud1 is equal to null, so object referred by stud1 has been deleted. So that's why dia display message ini. Okay. Kemudian sekarang kita nak pergi bahagian yang last untuk bahagian constructor, setter and getter method. Okay, kita nak menggunakan kita sebut sebagai class as a return type. Okay, class as a return type. Okay, so bagaimana kita nak buat? Okay, class as a return type kita merujuk kepada method change object. Okay, so sekarang ni saya declare stud2. Stud2 ni adalah object reference variable sebab dia berjenis kelas student. Stud2 ni adalah object reference variable, bukan variable untuk primitive data type sebab jenis dia adalah student. Okay, so sekarang ni apa yang terjadi? Student stud2, saya just membuat declaration. Okay, ini student stud2, just declare student record. Kemudian stud2 sama dengan operation dot change object. Change object stud. So saya hantar parameter stud. Okay. Di case ni adalah argument stud. Okay, stud ni adalah object reference variable yang berjenis kelas student. Di mana student? Okay, stud di mana stud? Stud. Okay, berjenis kelas student. Ni stud adalah berjenis kelas student. Kita tengok nilai yang terkini yang ditunjuk oleh stud. Okay. Stud sekarang merujuk kepada objek yang mengandungi nama student Kamil. Okay. Sekarang stud merujuk kepada objek ini. Sekarang ni bila kita panggil stud2 sama dengan operation.change object. Okay, merujuk ke sini. Okay, kita akan tengok satu persatu. Okay, stud2 sama dengan operation.change object stud. Di sini ada dua benda yang kita perlu lihat. Pertama dari segi jenis data yang dipulangkan dan satu dari segi parameter. Kita tengok yang ini dulu. Okay, stud2 ni saya ambil daripada baris yang sini. Stud2 yang ini, stud2 ni adalah yang ini. Okay, so operation change object ni saya gantikan dengan student. Operation.change object stud ni saya gantikan dengan student. Kenapa saya ganti dengan student? Bila kita lihat method change object, bila kita lihat method change object di sini, di penghujungnya dia akan return student. So that's why saya buat yang ini saya gantikan dengan student. Okay, so maksud nilai student akan diberikan kepada stud2 ataupun nilai yang dimasukkan di sini adalah
rujukan, reference. Dengan kata yang lain, dengan mudah kita sebut stud2 akan merujuk ke mana student merujuk. Okay, ini dari segi hubungan stud2 dengan change object. Okay, so apakah kaitan yang ini pula? Ini adalah dari segi penghantaran parameter. Contoh, nilai stud akan diberikan kepada student. Nilai stud akan diberikan kepada student. So nilai stud akan diberikan kepada student. So student, dengan kata yang lain, student akan merujuk ke mana stud merujuk. Student dan stud ni jenis datanya adalah di kelas student. Okay, student adalah jenis kelas student. Okay, student akan merujuk ke mana kelas stud merujuk. Kalau ikut di sinilah kita hantar stud kepada student. Sekali lagi saya hantar nilai stud kepada student, ataupun dengan kata yang lebih mudah dilihat, nilai stud akan diberikan kepada student. So disebabkan dia ada business class, kita sebut sebagai student ni akan merujuk ke mana stud merujuk. Stud merujuk di sini, okay, student pun akan merujuk di situ. Apa yang berlaku dalam change object? Kita tengok di sini. Okay, di dalam sini apa yang terjadi adalah kita akan create satu lagi objek dari kelas student. Kita akan create satu lagi objek dari kita akan create satu lagi objek dari kelas student, dan sistem akan memanggil constructor bagi kelas student yang mempunyai 3 parameter. Tujuannya kita nak simpan data dalam objek. So satu objek akan di-create daripada kelas student yang mempunyai data 44, Ahmad dan 88. So satu objek dah di-create yang ni. Okay. This statement adalah sama, you kena bayangkan seperti ini. Satu objek telah di-create yang mengandungi metrik 44, name Ahmad dan markah adalah 888. So siapa yang akan merujuk kepada objek ni? Kepada objek ini? Jawapannya adalah student. So student akan merujuk kepada 444 di sini. Okay. So bagaimana dengan link yang lama? Link yang lama, okay, contoh sini, saya copy. Link yang lama, saya gantikan dengan, saya besarkan. Okay, link yang lama akan jadi link yang lama, sekejap ya, saya copy dari atas. Okay, saya copy. Link yang lama akan terbatal secara automatik. Sebab student ni sekarang merujuk kepada objek baru. Okay, objek baru. So sudah merujuk di sini. Okay, so kita akan return student. Return student daripada method change object. Method change object akan digantikan dengan student. Student maksud nilainya akan diberikan kepada stud2. Okay, stud2. Apa maksud? Stud2 akan merujuk ke mana student merujuk. Stud2 akan merujuk ke mana stud merujuk. Maksudnya stud2 akan merujuk ke mana student merujuk. Student merujuk di sini, stud2 pun akan merujuk di sini. Okay, merujuk di sini. So apa yang kemudian bila kita melihat next statement, okay, from object reference variable stud2, from object variable stud2. So kita panggil, kita nak display ni metric mark yang ditunjuk oleh object reference variable stud2. Stud2.getName.
Kita tengok stud2.getName, so dia akan display Ahmad. Okay. Kemudian stud2.getMatrix, stud2.getMatrix akan display 4. Kemudian stud2.getMarks, okay, stud2.getMarks akan display 88.8. Sudah akan display. Itu yang saya nak tunjukkan berkenaan dengan kita menggunakan kelas sebagai return type bagi sesuatu method. Okey, itu saja. So saya dah terangkan bagaimana kelas akan digunakan sebagai parameter satu method, dan kelas juga digunakan sebagai return type. Okey, itu saja setakat ni. Assalamualaikum dan